dan bertenaga dan berkualiti. Tidur pun berkualiti juga. Kerja pun. Ha, sedap, badan sedap. Alhamdulillah. Terima kasih, Prof. Satu daripada cara yang kita boleh buat ialah menguatkan sistem HEPA ataupun sistem detoksifikasi di dalam badan kita, supaya HEPA ataupun hati ataupun liver. Liver ini penting kerana dia menjalankan urusan-urusan membersihkan segala bahan-bahan yang terdapat di dalam badan. Kalau termasuk bahan-bahan toksik, liver ataupun HEPA ataupun hati ini akan membersihkannya, dipanggil detoksifikasi. Dia mengeluarkan bahan-bahan ini dalam bentuk yang tidak beracun melalui urin, air kencing. Jadi oleh itu, untuk menguatkan HEPA, kita perlu beberapa bahan yang tertentu. Dan kita dapati bahawa bahan yang terkandung dalam habatus sauda, iaitu bahan thymoquinone, merupakan sejenis bahan yang dipanggil hepatoprotective. Hepatoprotective ini ialah dia melindungi hati ataupun HEPA daripada bahan-bahan toksik ini dengan cara ia membantu dalam membekalkan sejenis bahan dalam dipanggil glutathione untuk membuang segala bahan-bahan toksik yang terdapat di dalam badan dan juga yang terkumpul di dalam badan. Dengan itu, HEPA kita akan kembali bersih ataupun berfungsi dengan baik semula, dan ini boleh menyebabkan kita mempunyai lebih banyak tenaga, lebih banyak kekuatan imun, dan inilah yang terdapat dalam nitrogen. Jadi saya mencadangkan supaya setiap orang jangan lupa mengambil bahan perisai ini, iaitu nitrogen, kerana di dalamnya terkandung bahan thymoquinone yang cukup sesuai untuk menjadikan perisai ataupun pelindung kepada hati ataupun HEPA kita semua. Jadi dapatkanlah nitrogen untuk melindungi diri. Ia baik untuk banyak lagi keadaan, tapi saya hanya sebut satu pada kali ini. Sekian, terima kasih.